Kami di Kota Baru, Kelate. Sampai di Grand Riverview Hotel. Ada troli. Jom kita masuk check in. Wow. Tak di hotel book tidak. Tak alang-alang. Grand Riverview Hotel. Let's go. Ini dia Grand Riverview Hotel di Kota Baru, Kelate. Main on ni lampu ya. Lampu bau. Wayang kulit. Wayang kulit. Wow. Ada banyak wow. Nah berapa? Low pakal. Oh. Ini ada water fountain. Tak ada ikan. Okey. Water fountain. Jom. Kita pergi ke lift. Ini dia lift. Steady. Ya, bawah ya. Ya, ni. Ni bawah. Imai. Tingkat 11. River View. Lah, sana doji. River View. Ha. Lama lagi. Sebab tinggi sangat tempat kami. Ya, lambat coba. Ni oh, kedua tinggi bilik kami. Kedua tinggi. Jom. 11. Ni bilik. Kami 11 11 09. Kalau 11 11 10. Okay, jom kita pergi bilik. Ini dia punya lobby 11 09. Nah, ada jubah. Ah, close 10, kami 9. 11 11. Okey. Masuk tiket. Okay. Ah, 11 11. Okey, mai 11. 11 10. Ni kan tu. Ini barang.
Oke. Okay. Nah, pegang. On lampu semua dulu. Jom kita on lampu. On lampu ini ada switch. Oh. Dia on switch. On TV kita on semua. Tingkap kita. Kita buka semua. Okey. Sekarang pukul dekat pukul 9 lah, senang cakap. Okey, jom kita tengok bilik as it is. Ini masuk bilik tadi, sebelah kanan kita ada almari. Almari. Oh, ada bantal ekstra. Ini bantal ekstra, hanger macam biasa. Ni ada stiker, selipar, tempat buat stiker. Oh, dia. Boleh buka. Kalau datang. Kikah semua, ha? Kikah semua. Ni toilet bukan pun slip ah. Itu ada bathtub. Tuala sini. Fuh, ada bathtub belum dah lah moyam suka lalu. Ni dia. Nama slip bathtub. Sabun mandi. Baik pun. Ha? Bun slip kau. Stong. Ini betul bun stong ni. Eh, no. Memang kalis. Nusuk-nusuk punya mak. No, miau lah. Toilet. Body lotion. Mandi. Badan, bath bomb, shampoo. Sabun, buku. Masak ni. Mungkin itu buang lah dekat. Sama. Lalu. Mungkin itu buang. Nanti kau sendiri pun. Ni. Bel lampu. Bel lampu tak ya? Ha, ada. Okey. Ha, bawa terang. Kopi. Sugar. Teh. Drinking water dua macam biasa. Gelas dua. Dan water heater. Ni buat tak baik. Okey, macam biasa kalau bilik hotel macam ni kita ada oi. Gelak je ais. Buku besar terus itu. Ini memang sejuk ah dia punya peti ais ini. Dan kita ada almari sini. Okey, cermin besar. Sini cermin besar. Ha, queen bedroom. Ni dia. Bilik dia besar, boleh tahan. Just nice. Oh ni nampak antik. Dia punya perkakas, kursi tempat duduk, meja besar, cermin besar. Lampu romantik. Ini lalu tak barang. TV. Eh, tidak agak almari. Oh, ada hair dryer. Ada sejadah. Dan dua ini kosong. Tong sampah. Lampu cantik. Oh ni kita boleh duduk tengok luar. Tengok view. Patut macam ini lah. Oh. View dia sungai. Tapi since malam sudah tidak nampak. Gelap gulita. Bawah ini ada waterfront. Esok pagi kita tunjuk lah. Saya cuba tunjuk lagi dalam ini. Malam tak nampak. Memang tak nampak. Gelap gulita. Tapi ada sikit-sikit lampu lah bawah ni. Okey, tak apa. Esok kita tengok view sungai. Pensel dan kertas. Telefon dan dua lampu ini. Just nice. Ini ada controller. Tepi ini senang, tidak perlu bergerak. Kita boleh on off lampu as you wish dengan aircon, control master, control lampu semua dari tepi sebelum tidur. Tidak perlu bergerak. Okey, ini dia. Grand Riverview Hotel di Kota Baru, Kelantan. Di Kelate ni. Kelapa? Nice to witness there. Itu dia. Ini kali kedua kami ke Kota Baru, Kelantan. First dulu stay hotel budget dekat sana. Cuma lalu sini pergi ke Riverfront sajalah. Waterfront. Full masa tu. Okay.
Second time jalan ni Pak Nau. Kami mau jalan terus waterfront bawah, tengok-tengok suasana malam. Sebab malam, satu malam saja di sini. So the only opportunity is tonight. Pukul 9, mandi dulu apa semua. Baru kita gerak. Let's go. Okay, keluar berjalan. Ini dia Grand River View. Ada gong. Oh, itu dah swimming pool, fitness center, Dewan apa ni semua, surau. Tengok sini, Dewan Lido. Swimming pool, fitness center, guest washroom. Oh, ni ada toilet dia, lelaki dan perempuan. Okay, masih lock. Esok, esok kita pergi, esok pagi. Kan sudah pukul 9 suku malam. Memanglah sudah tutup. Okay, teruskan perjalanan. Explore ini punya hotel. Design dia memang design Kelantan. Ini ada. Kami di sini Grand River View Hotel. Di sungai, feri tu Kampung Laut. Oh, dia kat feri sana. Kampung Laut. Ini bayar RM1 mak. Wow, museum, Islamic Museum, mosque, Istana Jahal. Kau semua pernah pergi dulu tapi tak ada YouTube. Tak ada YouTube, tak ada bukti. State Museum. Pakistan Muslim Mosque. Oh, aku pernah pun semayang dekat gitu. Pakistan Muslim Mosque. Ya, kenapa dia tu? Dia punya lobby. Alah. Breakfast. Kau. Dia play piano. Yo, gendang, gasing. Gasing ke? Piano. Mulunai lah. Alah gak we pila video lalapot kau. Wait lu je boleh. We pila. Bupio pelik. Oh man, Bupio menekan kan. Kita tak menekan mai. Bupio lah kau. Bupio lah kau. Sebelum kau ambil mahu halang. Bukan nolak wain. Ini tempat breakfast. Tapi kami tidak ambil breakfast sebab prefer makan makanan lokal dekat sini lah. Kalau ambil breakfast nanti sudah kenyang. So tidak ada masa untuk jalan-jalan lagi. Jalan-jalan. Tengok ada di sini. Kita tengok-tengok saja. Oh, tu dia lampu dia cantik. Ini bentuk wow, design wow. Tengah praktis. Oh. Eh, lagi. Lampu dia, lighting dia just nice. Ini walaupun Dewan punya. Tapi Moon Conference selalunya dalam bayi Dewan lain dulu. Moon Dewan khas Moon Conference. Ada Academic Excellent Award College Politek Mara Kota Baru. Ada event lah mereka ni. Sonah. Eh, lawin ni. Lawin. Tukar-tukar color kak. Tukar-tukar color. This is awesome.
Jom kita turun bawah. Sedikit video thumbnail. Ni aku. Ini berjalan, turun. Badanan. Oh kan, sudah. Iya. Nah, okay. Oh. Okay, water fountain. Ada water fountain di sini. Tu ya. Oh, bila mana boleh ya? Buat nak thumbnail. Ih. Ilak je dengan kau. Yang tegang kerja apa? Hotel ni. You know. Yang pun tahap clear je. Kuap nak thumbnail. Ini dia kami stay di sini. Grand Riverview Hotel. Tu dia. Tempat. Tengok. Kalau di tengah sini. Fuh. Terbaik. Ini dia Grand Riverview Hotel di Kota Baru Kelantan. Terbaik. Nice. Okay, let's go. Okay, kita tengok Sungai Igan, Sungai Kelantan. Breakfast, makan makau Iwa. Buat keluar pick bag lah. Itu dia, nampak masjid sana. Dah. Okay. Ini dia fit. Ui, ayang crowd fitness center. Ini dia swimming pool. Abok fresh view low glow. Ha. Ai baik kedau lepak ke je. Eh kedau low Naila Mariam temok ya. Mulai je labik ya. Oh, kerja sini kan. Ni nah. Ya, swimming pool. Eh, kena low breakfast tu. Ni dia swimming pool di Grand Riverside Hotel di Kelantan, Kota Baru Kelantan. Wah. Ni dia. Lah ni tempat breakfast. Grand Riverview. Ni lah waterfront ni macam kau kinan-kinan. Belu jogging. Grand Riverview Hotel swimming pool. Ni tempat swimming pool swimming budak-budak. Oh, that's nice. Di waterfront ramai orang jalan-jalan, jogging-jogging.